Video kali ni nak buat sambal cili. Ini cili padi. Belacan bawang merah, bawang putih dan ikan bilis. Kita blender semua satu kali. Ikan bilis kita masukkan habis. Ya sedap sambal. Belacan bawang merah. Dan masukkan sedikit air. Okay, kita blender. Kita masak supaya tahan dulu. Ini sambal macam ni boleh simpan sampai bulan. Penggaran. Ini lemak ya. Nah. Sudah gila. Sekejap lagi dah nak masak dan nak pekat sambal cili tadi.
boleh dijumpa. Nanti boleh masukkan di dalam botol kaca, nah, boleh tahan simpan lama 1 bulan. Oke, kita biarkan sejuk dulu. Nanti kita masukkan. Oke, dah sejuk, kita boleh simpan dalam botol kaca, boleh dia simpan dalam peti sejuk. Lama.